Kita letak dulu eh, supaya korang tengok apa lagi yang kita orang makan. Balik KL pun makan, makan lagi, makan lagi. Kita baru balik pada Turki. Hari ni Turki lagi. Turki lagi. Hang tak boleh move on ke apa? Tak boleh move on ke apa Bella? Aduh Rashad. Hari ni kita makan makanan Turki dekat Four Seasons, betul? Kita dapat invitation daripada embassy dengan Turkish Airlines. Hai, pengsan lah macam ni dah cerita dia. Baby berpeluh-peluh ni buat apa? Menari? Ha? Oh dahsyat, ya Allah. Ah, cepat nak tunjuk orang sikit, cepat. Eh, tunjuk jap. Buka, buka, buka. Bella awak balik suji. Daripada Four Seasons event Turkish Airlines ni, dia dia collaborate. Bukan komban, salah ayat komban pada. Dia collaborate. Suji dia, ya Allah, Masya Allah, sedap ya amat. Sedap sungguh-sungguh ya Allah, suji dia. Sedap, sedap dia. Main Romeo makan suji dia nak cari mana? Suji Four Seasons. Kau ada? Romeo. Romeo ni. Romeo ni memang ada taste lah Romeo. Nak masuk ke makan.